Terima kasih Tuan Yang di-Pertua. Memandangkan Tuanku Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong ada bertitah tentang isu perumahan mampu milik, saya ingin mulakan ucapan saya dengan menarik perhatian Dewan Yang Mulia ini kepada sebuah kampung di Bukit Metajam yang bernama Kampung Permatang Tok Subuh. Kampung ini diteroka dan didiami oleh keluarga penduduk daripada tahun 1950 lagi, dan seawal September 1987 penduduk kampung telah pun membayar cukai pintu ataupun cukai taksiran kepada kerajaan tempatan. Namun, sejak Mei 2013, 52 buah keluarga peneroka telah mendapat notis pengusiran paksa daripada pemilik tanah iaitu Distinct Class Sendirian Berhad untuk mengosongkan rumah-rumah mereka yang telah didiami hampir 3 generasi sudah. Separuh daripada keluarga daripada kampung Tok Subuh ini telah berpindah akibat notis pengusiran paksa ini, tetapi 26 buah keluarga lagi mengambil keputusan untuk mempertahankan hak mereka. Justru sejak 2013, saya bersama dengan Adun Macam Bubuk, Saudara Lee Kailun telah berjuang bersama-sama dengan 26 keluarga peneroka ini. Malangnya, setelah berjuang 3 tahun, akhirnya kami kalah di mahkamah. Maka pada 17 Februari yang lepas, 26 buah keluarga peneroka ini telah menerima notis bailiff untuk mengosongkan rumah mereka. Mereka diberi ditawarkan sejumlah wang daripada RM10,000 sehingga RM37,000. Dan jumlah ini, saya percaya kita pun tahu, langsung tidak memadai, mencukupi untuk memperolehi rumah, Waima rumah kos kos rendah sekalipun pada harga RM42,000 seunit. Penduduk kampung Tok Subuh, gaji mereka daripada kurungan RM900, paling tinggi RM2,500. Paling tua di sana, Pak Cik Yusof, umur 78 tahun, manakala seorang wanita, Puan Nur Haswana, mengandung sudah hampir cukup bulan. Di manakah mereka akan pergi jika rumah-rumah mereka dirobohkan? Tuntutan mereka mudah, bukan nak banglo, bukan nak kondo, mereka hanya nak rumah ganti rumah. Tuan Yang di-Pertua, walaupun saya menceritakan kisah perjuangan Kampung Pematang Tok Subuh, namun jika kita tukar namanya, jalan cerita hampir sama. Tak kira di Kampung Siputih Terono di Perak, Kampung Ulu Temiang, Kampung Hakka di Negeri Sembilan, Kampung Bakar Batu di Johor, Kampung Cubadak di Kuala Lumpur, semuanya kes-kes berkaitan dengan pengusiran paksa terhadap kaum peneroka. Mengapa ini berlaku? Tuan Yang di-Pertua, Undang-Undang Tanah di Malaysia yang terkandung dalam Kanun Tanah Negara 1965 jelas tidak memihak kepada kaum peneroka. Prinsip yang kita gunakan untuk menguruskan tanah adalah berdasarkan sistem Torrens Australia, di mana hanya hak milikan yang tercatat di atas sehelai kertas bergelar hak milik diiktirafkan. Ini bermaksud kerja-kerja usaha-usaha peneroka mengusahakan tanah langsung tidak mendapat pengiktirafan. Justru berlakulah kes-kes seperti Kampung Pematang Tok Subuh di mana keluarga peneroka menghadapi pengusiran paksa. Sebenarnya daripada tahun 1982 lagi, mahkamah sudah memutuskan perkara ini secara muktamad. Dengan izin, saya petik penghakiman daripada mahkamah. Squatters have no rights either in law or in equity. It is well established that the court of equity will never assist squatters to resist an order of possession illegally acquired. We can sympathize with the plight in which the squatters find themselves, but we can go no further. They must make their appeal elsewhere, not to us. Tuan Yang di-Pertua, di atas tadi adalah penghakiman yang dibuat oleh almarhum Sultan Azlan Shah semasa baginda menjadi ketua hakim negara dalam kes Sidik bin Haji Muhammad and others versus Government of Perak 1982. Saya tertarik dengan cadangan almarhum dalam penghakiman tersebut, iaitu they must make their appeal elsewhere. Seakan-akan hakim yang bijaksana ketika itu telah mengisyaratkan bahawa ada forum yang lebih tinggi lagi daripada Mahkamah Persekutuan. Justru 34 tahun selepas kes Sidik bin Haji Muhammad, saya bertujuan hari ini untuk menguji ataupun test keputusan penghakiman almarhum Sultan Azlan Shah. Saya nak membawa rayuan si peneroka ke forum yang satu lagi itu, yakni Dewan Rakyat Yang Mulia ini. Tuan Yang di-Pertua, saya nak mengajak rakan-rakan saya, ahli-ahli yang berhormat dalam Dewan ini, untuk mempertimbangkan 6 perkara pembaharuan, dan saya hanya akan tumpukan dalam isu ini saja berkaitan hak perumahan. Dan pada hari ini saya dengar ramai ahli-ahli parlimen, tak kira daripada kerajaan ataupun pembangkang, telah membangkitkan isu perumahan. Jadi saya harap akan mendapat sokongan daripada semua. Pembaharuan pertama,
Perkara fundamental ataupun perkara asas yang perlu dibaiki di negara ini ialah pengiktirafan rasmi hak perumahan sebagai hak asasi manusia. Bagi tujuan ini, saya mencadangkan agar perkara 5 Perlembagaan Persekutuan tentang kebebasan diri dipinda untuk memasukkan pengiktirafan terhadap hak perumahan, memandangkan kebebasan diri itu patut merangkumi suatu kehidupan yang berkualiti. Cadangan saya ialah untuk meminda perkara 5 tersebut dengan memasukkan artikel ke-25 Deklarasi Hak Asasi Manusia Sejagat Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu yang berbunyi, setiap manusia mempunyai hak ke atas piawaian kehidupan yang mencukupi bagi kesihatan dan kesejahteraan diri dan keluarga, termasuk makanan, pakaian, perumahan dan penjagaan kesihatan dan perkhidmatan sosial yang diperlukan dan perlindungan daripada risiko pengangguran, penyakit, kecacatan, kematian pasangan, hari tua dan apa-apa kekurangan dalam kehidupan di luar kawalannya. Saya ingin menegaskan di sini bahawa hak perumahan ini perlu dilindungi tanpa mengira-kira, mengambil kira status pendudukan, termasuklah untuk kaum peneroka. Ini adalah selaras dengan saranan-saranan Badan Hak Asasi Manusia Antarabangsa, contohnya The Committee of Economic, Social and Cultural Rights of the United Nations. Pembaharuan kedua, saya menyeru agar Dewan Yang Mulia ini mengubah suatu akta yang sesuai sebagai memberikan unggapan ataupun to give expression terhadap hak perumahan ini dan juga kepada perkara 13-1 dan perkara 13-2 Perlembagaan Persekutuan, iaitu tentang hak tentang harta. Dan saya petik di sini perkara 13-2 Perlembagaan Persekutuan kita, tiada undang-undang boleh memperuntukkan pengambilan ataupun penggunaan harta dengan paksa tanpa pampasan yang memadai. Sebenarnya, tanpa sebarang pindaan sekalipun, kini kaedah pengusiran paksa yang dilakukan ke atas peneroka di seluruh negara jelas bercanggah dengan perkara 13 Perlembagaan Persekutuan. Dalam sesetengah kes, jentera kerajaan seperti polis, pihak berkuasa tempatan telah digunakan untuk melaksanakan pengusiran paksa ini. Justru, kita perlu tegas, kita perlu ada undang-undang baru untuk memperbetulkan keadaan. Antara objektif undang-undang baru tersebut termasuklah nombor satu, memberi unggapan kepada hak perumahan ataupun to give expression to the rights to housing berasaskan konsep yang didukung oleh Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu yang merangkumi 7 perkara. A. Perlindungan hak pendudukan, the security of tenure. B. Ketersediaan perkhidmatan, barangan, kemudahan dan infrastruktur. C. Mampu milik. D. Kebolehhunian, habitability. E. Kebolehcapaian, accessibility. F. Lokasi. G. Kebudayaan. Objektif kedua undang-undang baru ini untuk menubuhkan sebuah pihak berkuasa yang boleh dirayu untuk menuntut hak perumahan tersebut selaras dengan cadangan almarhum Sultan Azlan Shah dalam kes Siddiq bin Haji Muhammad. Objektif ketiga, penentuan secara jitu satu formula pampasan memadai dalam sebarang kes pengusiran berdasarkan konsep hak perumahan dan juga perkara 13 Perlembagaan Persekutuan, dan pampasan yang memadai perlu berasaskan prinsip rumah ganti rumah. Keempat, perlindungan kepada hak-hak tanah adat dan tanah warisan. Objektif kelima, larangan terhadap sebarang pengusiran paksa. Dan akhir sekali, objektif keenam, undang-undang baru tersebut mestilah menjurus ke arah pemutihan terhadap peneroka di seluruh negara tak kira status pendudukan. Untuk masa kini, sebenarnya pertempatan peneroka seperti Kampung Pematang Tok Subuh sudah pun diiktirafkan melalui pemberian nombor patel alamat dan dikenakan cukai pintu PBT. Justifikasi saya untuk pemutihan ini amat mudah. Jika rakyat berhak ke atas perumahan dan jika kerajaan gagal menyediakan perumahan yang mencukupi, maka kerajaan perlu membenarkan rakyat menyediakan perumahan tersebut walaupun melalui kaedah pertempatan tidak formal. Saya percaya rakyat jelata, terutamanya rakyat miskin, akan mengalu-alukan perundangan baru ini, dan saya juga yakin sektor swasta termasuk pemaju dan pemilik hak milik akan merasa lega jika ada satu perundangan yang bakal memberikan ketentuan yang hakiki terhadap projek-projek pembangunan. Saya jelaskan, kaedah masa kini yang seringkali menggunakan teknik pengusiran paksa sudah lapuk dan jelas akan membawa imej buruk kepada syarikat swasta. Tambahan pula, oleh sebab tidak ada satu formula
yang stabil, yang tetap. Maka ex gratia yang ditawarkan pada masa kini adalah berkadaran kepada berapa ahli politik, berapa parti politik, berapa NGO yang terlibat dalam sesuatu isu ataupun kes pengusiran. Ini menyebabkan pihak swasta tidak dapat meramal kos projek mereka. Silap hari bulan, jika terlalu ramai ahli politik yang campur tangan dalam kes pengusiran, mungkin kena rugi beratus ataupun berjuta ringgit. Dengan perundangan baru ini akan wujud predictability. Kalau nak buat kerja-kerja pembangunan, maka kos-kos pampasan memadai yang termaktub dalam formula statutory sudah pun diambil kira. Ya, mungkin tak jangan ringkaskan. Ya, okey. Ya. Hilang flow saya pula. Ini pembaharuan ketiga, ya, pembaharuan ketiga kanun tanah negara adalah perundangan utama berkaitan milikan tanah. Jadi saya rasa kita kena, kalau kita mengiktirafkan hak perumahan secara rasmi, mungkin perlu membuat pindaan, beberapa perpindaan kepada kanun tanah. Dan saya percaya apa yang saya cadangkan di sini tidak bercanggah dengan prinsip-prinsip yang kita amalkan, contohnya no adverse possession against the state, Section 48 kanun tanah, prinsip indivisibility of the title, Section 92, ataupun mana-mana kuasa kerajaan secara am di bawah kanun tanah ini. Jadi pindaan yang saya cadangkan kepada kanun tanah adalah pindaan Section 79 untuk memasukkan hak perumahan sebagai perkara untuk dipertimbangkan semasa memberi hak milik tanah oleh kerajaan, dan pindaan kepada Section 425 untuk mengiktirafkan. Jam, boleh mencelah sikit? Masa tak banyak. Okay. Setengah saya minit. Tanya tentang setengah minit. Hak perumahan dengan hak pemilikan perumahan ada dua perkara yang berbeza. Jadi sudut manakah Kep Tajam menyatakan hak perumahan tu? Tadi hak saya, pemilikan ataupun hak perumahan? Tadi saya pun ada belum perjelaskan. Ya, saya ada katakan tadi beberapa sifat-sifat, iaitu tujuh sifat yang telah dirumuskan oleh Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu. Saya minta nanti boleh rujuk balik sebab kesuntukan masa, hak perumahan. Ya, dan Section 425 pindaan untuk mengiktirafkan hak perumahan sebagai perlindungan daripada kesalahan pendudukan tanpa kebenaran tanah kerajaan atau tanah rizab. Keempat, ada dua lagi saja. Bagi memastikan pembaruan keempat ini, bagi memastikan hak perumahan terpelihara dalam tempoh undang-undang di atas dipinda dan digubal, saya cadangkan satu tempoh moratorium terhadap pengusiran baru untuk masa setahun, dan tempoh ini boleh dilanjutkan sekiranya perlu. Pembaharuan kelima, sudah tentu kalau nak bincang tentang hak perumahan, kita tidak lari daripada tanggungjawab kerajaan, sama ada kerajaan pusat ataupun kerajaan negeri ataupun kerajaan setempat untuk menyediakan rumah mampu milik. Saya di sini saya nak petik Dasar Perumahan Negara 2011, di mana saya rasa dasar itu tidak langsung menyebut tentang perumahan sebagai hak. Malah apabila dibaca, perumahan seakan-akan dianggap sebagai komoditi. Jadi saya rasa kerajaan perlu mengubah hala tuju dasar perumahan nasional ini agar melindungi nilai guna ataupun the use value untuk perumahan, terutamanya bagi golongan kelas rendah dan menengah. Dan akhir sekali, pembaharuan ke-6 yang saya nak sarankan di sini adalah supaya untuk memantau, untuk mengkaji, untuk memimpin, menyelia semua ini, saya sarankan agar sebuah jawatan kuasa pindaan perlembagaan bipartisan yang turut merangkumi wakil kerajaan pusat, kerajaan negeri, pakar perundangan dan wakil masyarakat sivil ditubuhkan. Terima kasih atas peluang untuk berbahas. Saya harap rakan-rakan saya di sini akan menyokong cadangan yang saya bangkitkan di sini. Terima kasih. Yeah.